Nesaya mereka termasuk di kalangan orang yang akan dipulaukan oleh orang-orang Yahudi. Jadi makna menjual agama ni maksudnya pertama adalah menyembunyikan kebenaran. Okey. Yang kedua, maksud daripada menjual agama ni adalah mencampurkan di antara yang hak dan yang batil. Ha, mencampur adukkan antara yang hak dengan yang yang batil. Ha, ini disebut sebagai nah, maksud daripadanya uh, um, apa ni menjual agama Allah dengan harga yang murah ataupun dengan harga dunia ataupun dengan dunia dia mencampur adukkan antara yang hak dan yang batil yang hak pun dia timo yang batil pun dia timo kalau di sebelah sini dia ikut yang betul kalau di sebelah sanun pula dia ikut yang batil kenapa ini sebab ada kepentingan-kepentingan keduniaan okey itu yang kedua. Makna yang ketiga, menjual agama dengan harga yang murah ataupun dengan harga dunia. Yang ketiga, maksudnya... Uh, apa dia? Uh, pertama tadi dia menyembunyikan kebenaran yang kedua dia mencampurkan di antara kebenaran dan kebatilan uh, Allah sedang Muhammad yang ketiga Alah lupa lah yang ketiga dah dia, dia tak catat ni dia terlupa ni uh, eh? menyembunyikan kebenaran mencampur adukkan yang hak dan yang batil dan batil yang hak Okey, dan yang ketiga dia menukar yang batil menjadi hak yang hak menjadi batil ha, itu ha, nombor tiga ha, itu lagi baik lah dia menukar yang hak jadi batil yang batil jadi jadi hak ha, kenapa? kerana ada kepentingan dunia jadi tuan-tuan apa jua keadaan apa jua situasi dalam masalah kebenaran ilmu ni Selama mana ianya tidak terlibat dengan tiga perkara yang disebutkan tadi Maka janganlah mudah-mudah ia difahami sebagai menjual aga agama Jangan mudah-mudah nak dipahamkan dia dengan maksud menjual agama dengan harga dunia tetapi kalau berlaku tiga perkara ini maka itulah antara yang dimaksudkan dengan maksud menjual agama dengan harga dunia dengan ataupun dengan harga yang harga yang rendah. Ha, jadi ya tiga perkara tu memberikan satu gambaran kepada kita apa makna menjual agama dengan harga yang yang rendah ataupun dengan harga dunia. Pertama dia menyembunyikan kebenaran Ha, bila mana dia menyembunyikan kebenaran ni apa tujuan sembunyikan kebenaran sudah tentu menyembunyikan kebenaran maksudnya adalah kalau dia nyatakan kebenaran sudah barang tentu keadaan di, dia ke kedudukan dia ke pangkat dia ke terancam maka dia sembunyikan kebenaran ya ini dikatakan menjual agama dengan harga dunia ha? ataupun dia mencampurkan yang hak dan yang batil Ha, mencampurkan yang hak dan yang batil. Kenapa? Kek bola sini dia kata hak. Yang kek sanun dia kata batil. Kenapa? Nak jaga kepentingan diri dia. Ha, macam mana hukum ini? Ha, ini haram ni. Tapi okeylah. Itu kan. ha, tu tak boleh lah. Ha, ataupun sampai ke peringkat yang ketiga yang lebih dahsyat lagi. Meng, dia membatilkan yang hak. Menghakkan yang batil. Menyatakan yang batil tu hak. Menyatakan yang hak tu pula bah, batil lalu dimusuhi kebenaran lalu dimusuhi di disokongnya di kebatilan kenapa sampai ke peringkat begitu sebab ada kepentingan keduniaan yang dijaga maka itulah yang disebut sebagai menjual agama dengan harga dunia atau dengan harga yang rendah ha. jadi jangan dimudah-mudahkan takrifan menjual agama ni ha. asalkan apa sahaja hal agama ni semua dia kata mesti free lah Agama ni tak payah bayar-bayar tu. Lillahi ta'ala ha. tu. Tuan-tuan tak tafiz pun. Ustaz-ustaz tafiz pun tak payah bayar gaji tu. Lillahi ta'ala tu. Ha. Ha. Dia dalam keadaan yang semacam tu. Dia fahamnya maksud menjual agama dengan harga yang rendah. Nah, ha. Sedangkan setiap perkara dalam dunia ni ada. lah. Ada kos yang perlu ditanggung. Nah, ha. Jadi perkara tu. Sebab Hari ni mudah sangat orang duk kata gitulah. Sebab tu jangan mudah-mudah melotakkan... ini jual agama untuk du dunia. Jadi bila sebut menjual agama dengan harga dunia dengan harga dengan harga yang rendah, maka itu maksud dia. Ha, tiga maksud tadi, tiga pengertian tadi yang memberikan suatu gambaran kepada kita tentang apakah yang dimaksudkan dengan menjual agama dengan harga dunia atau dengan harga yang yang rendah. Baik. Kemudian di dalam hadis ini, Nabi sallallahu alaihi wasallam juga menyatakan berkenaan dengan yalbisuna linnasi juludad dha'ni min al ha. Yang kedua, yang digambarkan oleh Nabi, pertama tadi dia menjual agama dengan harga dunia. Yang kedua Nabi gambarkan dia memakai pakaian daripada kulit kambing. Apa gambaran ni? Ha. Ini golongan yang disebut golongan yang berpura-pura zuhud atau dipanggil mutasawif orang yang berpura-pura bertasawuf orang yang berpura-pura zuhud berpura-pura bertasawuf sedangkan tasawuf itu zuhud itu bukan dinilai berdasarkan pada pakaiannya zuhud ni dia bukan duduk kayak pakaian Ha, sebab kalau dinilai pada duduk kek pakaian, boleh jadi ada orang boleh berpakaian dengan pakaian yang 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 seumpama begitu tetapi hatinya penuh kecintaan kepada dunia. Baik. Zuhud dengan erti kata pertama mengosongkan hati daripada keduniaan. Ha ini. Zuhud ni dia amalan hati, dia kojo hati Dia bukan pakaian, dia bukannya dia bukannya apa yang terzohir semata-mata, tetapi dia adalah kerja hati. Pertama dengan makna zuhud, zuhud itu adalah mengosongkan hati daripada kecintaan ke duniaan. Ha, itu disebut dengan makna makna zuhud. <coughs> Banyak pengertian zuhud yang diberikan oleh para ulama menggambarkan tentang apa makna zuhud, apa makna bertasawuf nih lah. Apa makna berzuhud lah terutamanya Di antara lain disebut Zuhud ini adalah meninggalkan Apa-apa yang tak bermanfaat Untuk akhirat Itu juga zuhud Apa yang tak bermanfaat untuk akhirat Dia tinggalkan Maka itu juga tarifan zuhud Kalau buat satu-satu bondo ni Bermanfaat untuk akhiratnya Maka dia lakukan dengan penuh kesungguhan Maka perkara itu Tidak disebut sebagai Meninggalkan zuhud Ha, dia menolong orang, dia bantu orang. Adalah manfaat keduniaan dan ada manfaat keakhiratan. Maka dia membuat sesuatu perkara yang ada manfaat dunianya dan manfaat akhiratnya. Maka perkara itu juga dikatakan sebagai zuhud. Baik. Jadi, di antara tanda-tanda zuhud lah yang, yang, yang kalau kita nak buat nilaian pada diri kita lah. Ha, eh? pada, pada diri kita ni, kita yang hukum ke orang lain. Ha, eh? Ni lo mengaji bab tasawuf ni jangan ukur ke orang lain tasawuf tu. Ukur tasawuf tu kat kita. Nah, ha, eh? Kalau kita mengaji tasawuf ni kita pi ukur ke orang lain sampai ke sudahlah kita ni tak ada elok dah. Orang lain menyang tak elok jadi ah. Ha, eh? Baik. Jadi zuhud ini kalau kita tengok dari sudut tanda-tandanya lah. Ha, tanda di antara tanda-tanda zuhud ni. Okey. Pertama, dia tidak merasa gembira dengan apa yang dia perolehi dan dia tidak rasa duka cita dengan apa yang dia hilang. Ha, okay. Dia tidak akan rasa gembira dengan apa yang dia perolehi yang dia dapat dan dia tidak dia tidak rasa duka cita pada perkara yang dia yang dia hilang. Ha, jadi makna eh apa jua bondo dia dapat ke dia tak dapat ke sama je dia. Ha. Kita ni kalau dapat, mau Ha. Kalau tak, kalau hilang, kalau tak dapat, ha. dia punya apa? Dia punya muncung tu, ha. boleh sangkut hanger. Ha. Kan? Ha. Yang hilang apa? Selipar je kadang. Hilang selipar je. Ha. Dia punya muncung ke main ni. Ha. Eh? Kalau kita boleh rasa, kalau kita sampai satu tahap, dapat satu-satu bondo tak rasa apa-apa, Maknanya tak rasa apa-apa ni maknanya <tuh> tak gembira tu biasa je lah. Sama je dapat kau tak dapat sama je. ah itu tanda-tanda tu adalah tanda zuhud ni. Ha. Pergi nampak gaya eh. Saya si pun tak lepih ni tu. <tuh> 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 tak lepih je gitu ni kan. Ha. Eh. Itu ni kalau dapat nikmat, dapat kesonangan, kita rasa sonok. Ha. Tapi bila hilang nikmat tu kita rasa tak sonok. Bila ada rasa lagi yang seumpama tu, maknanya belum sampai makam zuhud lagi tu. Ha, dalam dalam hatinya masih ada dunia kerana gembira mendapat dan kecewa bila kehilangan. Ha, itu yang pertama. Yang kedua di antara tanda zuhud itu adalah orang itu sama saja sama ada dipuji atau dicela. Ha, dipuji orang pun macam itulah dia, dicela orang pun macam itulah dia. Tak ada apa beza. Ha, eh? Kono puji pun macam itulah. Kono celo pun macam itulah. Dia dicelo orang dikutuk ke orang kan ha, masya Allah ni orang zuhud ni kan? ha, kita kalau orang puji ha, subhanallah lah kan kombang ni jiwa tu ha, kombang ya rasa kan tonang ya rasa pasal apa kau pu puji tapi kalau orang kutuk lah ya Allah dia punya gelisah ha, daripada start kena kutuk tu dia gelisah sampai enam boleh tahun lepas tu gelisah lagi tu ha, kan? ha, punya lama dia punya gelisah Kena kutuk tu Padahal Padahal lah Orang puji kita ni Sebab dia tak nampak buruk kita tu dia puji tu Jadi tak berapa bagus sangat pun puji-puji ni Sebab dia puji yang nampak elok dia elok dia puji lah Bonai yang tak elok banyak lagi Yang kedua bila orang celah kita ada baiknya Bila orang kutuk kita ada baiknya Apa baiknya? Menzohirkan kelemahan kita Supaya kita tahu kita ni ada lemah Tapi kita tak boleh Ha, nak puji kan? Nak yang sodap-sodap ialah cerita yang nak sodap yang sodap-sodap. Ha, nak yang ialah yang enak-enak ialah di didongar kan. Nah, ha, eh? Ha, apa istilah hari ni? Kono kocam ya. Ha, eh. Dikocam kan. Ha, eh? Maknanya dia sama yo, dipuji atau dikocam sama yo. Ha, boleh tak sampai tahap tu? Nampak eh belum lagi dah kan? Nampaknya, nombor dua pun tak lepas lagi kita nampak eh. Jadi belum zuhud lagi lah kita ni nampak ni dah. Ha, eh. Yang bukan kata tuan-tuan cakap bahasa lah ni kan. Nah, itu belum zuhud lagi lah ni kan. Okey. Kemudian yang ketiga makna zuhud itu dia lebih dia le, dia lebih yakin apa yang ada di sisi Allah dari apa yang ada di tangan dia. Yang ada di sisi Allah tu lebih dia yakin daripada apa yang ada di tangan dia. Maknanya dia bergantung dengan apa yang ada di sisi Allah tu. Ha, daripada apa yang ada di tangan dia. Contoh kita ni bila ada harta. Bila ada harta, contohlah bila kita ada duit lah contoh kan. Lebih khusus eh? eh. Kita yakin duit yang ada kat tangan kita ni lah yang baik eh. Tapi sebenarnya yang ada di sisi Allah. Sama ada yang ada di sisi Allah tu dalam erti kata yang Allah simpan kat kita yang belum bori itu lebih baik lagi. Iaitu pahala lah. Pahala. Ataupun yang kita ada kat tangan kita ni kita bori pada jalan Allah. Maknanya kita lebih yakin yang ada di sisi Allah tu lebih, ba lebih baik. Jadi ada harta, harta tu digunakan pada jalan Allah. Kenapa? Eh banyak serokah ni dekat 10 ribu ni. Kenapa banyak sangat ni? Tak apa. Dia kata kan. Kenapa? Kenapa tak apa pula? Sebab apa? Sebab dia yakin yang ada di sisi Allah tu lebih baik lagi. Sebab itu 10 ribu, 10 juta tak ada apa kat dah. Kocik kat ke, dia. Kenapa? Pasal yang ada di sisi Allah tu lebih dia yakin. Lebih dia lebih dia kasihi daripada apa yang ada di di tangan dia. Nah ha, ni sampai tahap gitulah. Nah ha, tu sifat yang ketiga daripada sifat ataupun ciri-ciri zuhud. Kita ni ada RM50 ha, 50 sen. Ha, nah. Kan? Ha, lalu tabung. Punyalah zuhud kita 50 kita masukkan. Sim. Nah ha, kan. Ha, sen lah bukan RM50 tu dah. Sim tu. Zuhud kita. Ha, zuhud tu maksudnya apa? Kita lebih yakin apa yang ada di sisi Allah. Makna yang ada di sisi Allah tu berapa? 50 sen tu lah. Yang ada di tangan kita 50 ringgit. Maknanya belum zuhud lagi tu. Ha. Kalau zuhud macam mana? 50 ringgit, 50 sen tu semua masuk eh. Ha, tu zuhud tu. Apa pula habis bagi? Kan nak makan apa? Tak, apa. Yang di sisi Allah tu lagi baik lagi dia kata. Tak pernah lagi orang yang bersedokah ni jadi miskin. Tak pernah lagi orang yang jadi bersedokah ni jadi pakir miskin sebab dia bersedokah. Subhanallah. Kalau ada lah tahap macam tu tuan-tuan. Dah zuhud dah tu. Ha, kan? Tapi kita ni kalau buka beg duit nak sedokah. Kita cari not paling koci sekali kan. Ha, not paling koci. Seratus, lima puluh, dua puluh, sepuluh, lima ringgit, singgit. Ha. Puih dia raya. Eh. Lama tabung tu kita. Orang tanya. Doreh lah gorak tabung. Jap, jap tu Gayau duit paling kau Kau Tak ada pula Lupa nak pecah duit tadi tu kan ha, Subhanallah eh? Baik. Jadi bukanlah semestinya serokah saja tuan kan. Apa jua dalam bentuk nafkah yang kita boleh bawa nafkah yang wajib baik ataupun nafkah yang sunat apabila kita menyempurnakannya dengan sebaik mungkin itu juga dikira sebagai sedekah. Nah, ha, bagi nafkah pada anak isteri itu juga dikira sebagai satu ibadat. Ha, eh? Baik. Tapi saya nak pesanlah Saya posan Diri saya dan tuan-tuan semualah. Eh? Kita jaga roto kita ni dengan macam mana? Jago roto ni dengan sedekah. Harto ni dijaga dengan sedekah. Kenapa jaga harto dengan sedekah ataupun dengan zakat lah maknanya dengan bersedekah. Sebab bila kita baca satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi kata tiap-tiap hari ada dua malaikat kata Nabi yang kojonya berdoa. Berdoa mengenai harta manusia ni. Okay? Apa doa malaikat ni? Malaikat ni doa ni. Hari-hari dia doa dua malaikat. satu malaikat dia doa, "Allahumma a'ti munfiqan khalafa. Ya Allah, berikanlah kepada orang yang menafkahkan harta, yang bersedekah ni ganti, khalafa. Ganti. Ni doa dia. Doa malaikat, malaikat. Doa malaikat ni tak ada hijab dengan Allah Taala. Eh? Ya Allah, berikanlah kepada orang yang bersedekah ni gantian, khalafa. ganti. Ganti. Tapi ganti tu taklah dalam bentuk yang kita bayang kan. Kalau sedekah 10 ringgit ganti ya 100 ni Saya ingat tak ada not kocik dalam tabung sedekah tu dah. Kan? 100,000, 1,000 1 juta kan. Ha eh, bersungut memasing kocik bona tabung ni kan. Ha. Kalau ganti yang macam tu lah. Tapi ganti ni tak susi ganti begitu. Ha, ganti macam-macam lah. Cara Allah Ta'ala bagi ganti tu macam-macam kan. Dan doa malaikat yang kedua ni yang tak tahan ni. Dia kata apa? Wa'ti mumsikan talafah dan ya Allah jadikanlah bagi orang yang menahan hartanya maknanya yang tak sedekah ni talafa kebinasaan maknanya malaikat tu mendoakan kebinasaan terhadap harta yang ditahan daripada sedekah jadi tuan-tuan nak sedekah ni kena hari-hari sedekah bukan sebab oh, nanti nanti habis waktu dia nanti nanti untuk yang kena sedekah tu bersedekah tu dia menjaga harta kita Doa daripada malaikat kalau orang tak sedekah tu kebinasaan pada har, harta dia. Ha, jadi bersedekah lah. Tak dapat banyak sedekah sih sikit. Ha, kan? Ha. Saya pun sedekah juga ustaz tadi. dia. Ha eh sedekah apa? Ha, sonyum teh Ha. Ini sedekah bi ghairil mal. Ini sedekah dengan mal, dengan harta lah. Ha, bukan sedekah tanpa harta. Betul memanglah itu dikira pahala sedekah bagi golongan-golongan yang memang tak punya apa-apa dia nak dapat bahagian pahala sedekah itulah cara dia sedekah kalau kita ada beri berilah ha. jadi tak dapat banyak baik sikit-sikit lah ha, kan? tak dapat setiap hari lima 50 puluh ringgit lima ratus ringgit ha. dapat sepuluh ringgit dapat lima ringgit dapat seringgit paling tidak pun hari-hari jangan tinggal sedekah ni ha. selain istighfar jangan tinggal selawat jangan tinggal sedekah ha. ni pun jangan jangan kita tinggalkan kerana ia adalah merupakan perkara yang menjaga di kita daripada kebinasaan dan menjaga harta daripada kebinasaan. Bukan sebab bersedekah ni bukan sebab kita sayang harta tu. Waktu saya cakap tu dan nak sedekah hari ikan rusak pula dan harta kan. Bukan sebab sayang harta tu. Tapi keyakinan kita dengan janji Allah Taala dan janji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka harta yang disedekahkan itu memberi manfaat kebaikan yang berkekalan untuk orang yang bersedekah di dunia dan juga di di akhirat. Baik. Ha, itu tentang apa ni? E, zuhud tu lah. Wa ha, yalbasuna linnas juludad dani minal lid. dia memakai pakaian daripada bulu kambing maknanya berpura-pura dengan dengan zuhud berpura-pura zuhud lah ha, eh? mutasawif maksudnya berpura-pura bertasawuf pada hakikatnya dia bukan bertasawuf sedangkan dia adalah orang yang hatinya disebutlah ni lah nanti kita akan tengok di ujung tu ya yeah. baik julu dan dakni minal lid ha, jadi bertasawuf ni berzuhud ni kojo hati akhlak apa yang ada dalam hati dia bukan apa yang dinilai pada zahir pakaian manusia ha, betul yeah? disebut dalam hadis innallaha la yanzuru ila suwarikum wa ajsamikum Walakin Allah yanzur ila qulubikum wa amalikum. Allah tak pandang kepada rupa paras kamu, Zohir badan kamu, tapi Allah Taala memandang kepada hati kamu dan amalan kamu. Hati dan amalan tu jadi tempat jatuh pandangan Allah Subhanahu Wa Taala kepada seseorang manusia. Baik. Itu ya, adalah yang berkait dengan uh, berzuhud atau ber, uh, bertasawuf. Ha, baik, bertasawuf ataupun berzuhud memang ha, tu nilainya bukan bukan nilai dia tiga perkara tu kan akhlak iman dan amal ha, eh akhlak iman ilmu Okay? akhlak iman dan juga ilmu tiga-tiga ni nilainya hati ha eh. akhlak nilainya hati iman nilainya hati ilmu juga nilainya ha, hati ha sebab ilmu tu membawa manusia kepada khasyah takut kepada Allah taala iman bawa manusia yakin kepada Allah Akhlak membawa manusia berakhlak yang baik Khusnul khuluq ha, Jadi itu sifatnya ha, Jadi ilmu baik, iman baik, akhlak baik Nilainya, nilai, nilainya adalah ha, hati Baik Dan eh Lalu setingkat kisah apa ni Apa uh, Abu Nawas kan Kisah Abu Nawas Orang uh, Orang tanya dia ha, uh, Dia tanya soalan Tuan saya nak tanya tuan soalan lah. Dia kata kan ha, uh, Kenapa lah kau tanya dia lah Saya tengok tuan ni alim Tuan mana kau tahu dan alim tu. saya tengok tuannya soroban tu saya tahu tuan alim tu. nah, eh? lalu Abu Nawas pun dibuka soroban eh? dia letak ke kaldai di tangga soroban tu letak ke kaldai sekarang kau tanya dia ta. dia tengah halim sekarang ni pasal dia pakai soroban nah, jadi bukan nilai itu pada pada pakaian lah. Tapi taklah salah kita nak berpakaian dengan pakaian para ulama ko, nak jubah ko. Jangan jangan benda tu jadi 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 masalah bosalah. Tapi nilai yang sebenar itu kita usahakan hati kita tu dididik hati kita tu kan. Ya paling tidak pun bila dah pakai dengan pakaian yang baik-baik macam tu tuan-tuan, pakai dengan pakaian lambangan pakaian orang berilmu, dah berkopiah tu. Dia nak buat tak senereh tu pun sogan dia kan. Paling tidak pun kan. Ha, sepaling tidak. Macam saya lah sekolah agama kan. Sekolah agama ni kain kopiah. Pergi keluar bandar pakai kopiah, kopiah. kau kopiah tak kan? Masuk wayang pula dia kan. Tak kono lah dia kan. Jadi, ada baik eh, pakaian tu kan. Itu ha, kebaikannya kan. Baik. Kemudian yang ketiga, Al-sinatuhum <tik> ahla minathukar. Ha, Masya Allah, tabarakallah. dia punya, dia punya percakapan mereka lebih manis daripada gula. Ha, ini Allah sebut dalam Quran, dalam surah Al-Baqarah ayat 204. Wam ini tapi ini gambaran golongan munafik. Allah sebut ni sifat munafik. Wa minan nasi may yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya. Di kalangan manusia itu ada yang engkau kagumi percakapannya dalam kehidupan di dunia. Wa yushhidu 'ala ma fi qalbi. Tapi Allah menyaksikan apa yang ada dalam hatinya wa huwa aladul khisam. Dia sangat koreh penontangan dia. Hati dia sangat koreh. Hati dia sangat koreh. Sebab itu ayat-ayat ni, hadis ni sebut, Al-sinatuhum ahla sukar wa kulubuhum kulubu zi'ab. Percakapan mereka manis daripada gula, tapi hatinya koreh lagi daripada serigala. Allah sebut dalam surah Baqarah ayat 204. Surah Baqarah ayat 204 tempat ini gambaran Allah Ta'ala terhadap orang-orang munafik. Golongan munafik. Sebab golongan munafik ini apabila dia bercakap, perkataan-perkataan mereka itu sangat menarik perhatian. Menimbulkan rasa tajub orang bila mendonga perkataan dia. Maksudnya, bila orang mendonga perkataan dia, tidak ada ragunya orang tentang keimanan dia. Cara dia bercakap depan Nabi menyaksikan yang dia ni bona-bona sanggup berkorban untuk Nabi. Ha, cara dia bercakap dengan perkataan dia cukup hebat. Ini Allah sebut di dalam surah Al-Baqarah ayat 204. Jadi hadis ni Nabi angkat pada akhir zaman inilah sifat yang akan ditemui di kalangan golongan-golongan manusia yang disebut oleh Nabi SAW. Perkataannya lebih manis daripada gula. Ha, wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunia. Ada kalangan manusia ni kata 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 Allah kau kagumi perkataan dia. Cakap dia tu sangat hebat. Ha, kefasihannya susun atur perkataan dia cukup hebat. Ha eh? Apa eh, apa? Dia punya punchline ni macam baik lawak pula kan dia punya apa? dia punya ayat itu apa lah eh, okay, oh, uh dedonga tu kita donga tu Allah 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 ha itulah contohlah lebih orang donga tu Allah kan ha tu tapi hatinya lebih teruk lebih lebih ganih lagi daripada ha daripada serigala maksudnya hatinya itu lagi diketahui oleh Allah Subhanahuwataala sebagaimana disaksikan oleh Allah menurut apa yang disebut oleh Allah Taala di dalam surah al-baqarah tadi. Baik. Yaqulullahu Taala. Ha, okay. Itu sifatnya dah selesailah. Ha, sifat yang pertama tadi menjual agama dengan dunia, memakai pakaian daripada bulu kambing, lisan mereka lebih manis daripada gula, hati mereka keras daripada serigala, kan. Baik. Jadi kemudian Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam menyambung lagi. Yaqulullahu Allah berfirman Ha, di saat keadaan yang macam tu nabi peringatkan mereka dalam perhatian Allah taala ha mereka sentiasa dalam perhatian Allah taala Allah sebut abi tagtarun am alaya tajtarun apakah kamu tertipu dengan kelembutanku apa makna tertipu dengan kelembutanku macam-macam perkara kemungkaran yang berlaku tu maksudnya kepuraan yang dia berlaku tu Ha, golongan munafik yang sebagainya yang sebut tadi antaranya sifat-sifat munafik tadi tu dengan apa yang mereka lakukan itu mereka ter, apakah mereka tertipu kerana Allah tidak menurunkan bala pada mereka ha, apakah mereka tertipu dengan kelembutan Allah apakah tertipu tu maksudnya dia lah bukan Allah tipu dia yang terpedaya pada diri dia sendiri dia kata kalau kita ni jahat dia kata dah lama Allah turun bala dah bala tak turun pun dia kata Ha, dia tertipu dengan kelembutanku kata Allah Subhanahu Wa Taala. Ha, jadi jangan kata golongan munafik, orang kafir musyrik di Mekah yang lebih dahsyat penentangannya kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam pun Allah Taala tangguhkan azab pada mereka. Abu Jahal punya kuat lawan Nabi. Bukan lawan ni dalam Facebook lawan Nabi dengan Abu Jahal lawan Nabi ni bukan dalam Facebook bukan dalam WhatsApp boleh remove live group bukan kalau setakat lawan pakai apa ni dalam alam maya ni tak ada apa dah tuan, tuan kan ya, alam maya ni tak ada apa dah nak sentap-sentap pun Nabi, apa kan ini dopan berdopan ni Abu Jahal ni dengan Nabi ni tetapi Allah Ta'ala tak juga turunkan bala kepada Abu Jahal secara segera ha, eh? bahkan mereka mencabar selepas ayat dia tu uh, ayat Al-Quran tu surah taubah tak silap saya Allah Subhanahu wa taala sebut bagaimana orang musyrikin mokah ni dia apa ni dia menontang nabi ni dengan perkataan yang sangat dahsyat sampai cabar tu cabarannya tu sangat dahsyat ha. Uh. tapi Allah bagi tahu apa wa ma kunna muazzibina dan kami tidak mengazab mereka Ni saya cerita ni orang kafir musyrik mokah dulu. Lagi kuat penontangannya pada Nabi. Lagi layak dia diturunkan bala. Apatah lagi apatah lagi kalau kita banding dengan kita ni. Yang kita rasa kita selamat sebab apa? Sebab bala Allah tak turun. Apakah kita terpedaya dengan kelembutan Allah? Bala tak turun. Kita terpedaya. Boleh jadi kita rasa kita baik. Lalu Allah tak turunkan bala. Peringat. Jadi Allah subhanahu wa ta'ala sebut dalam ayat itu. Kami tidak menurunkan azab kepada mereka dua sebab. Pertama wa anta fihim dalam keadaan nabi masih bersama dengan mereka. Kita ni azab tak turun ke kita ni tuan-tuan. Ada sebabnya kenapa Rasulullah SAW masih bersama kita. Apa makna Rasulullah masih bersama kita? Kita hidupkan sunnah nabi, kita selawat ke atas Nabi. Masih ada lagi majlis-majlis yang memperingati Nabi. Orang beramal dengan sunnah Nabi. Orang yang menghidupkan sunnah Nabi. Bila Nabi masih ada dalam diri mereka, Allah tak turunkan bala Dan yang kedua, wahum yastagfirud Dan yang kedua, sedang mereka ini sentiasa beristighfar. Maknanya nak selamat daripada azab Allah Ta'ala ni, dua perkara ni yang menyelamatkan adanya Nabi dalam diri dan yang kedua sentiasa beristighfar. Jadi azab ni boleh jadi tak turun sebab ada di kalangan manusia yang masih lagi menghidupkan sunnah Nabi. Yang hidupkan sunnah Nabi, yang beramal dengan sunnah Nabi, yang memperingati Nabi, yang bersalawat kepada Nabi. Dan yang kedua, masih ada lagi golongan-golongan yang ikhlas ber, beristighfar. Tapi golongan-golongan ni golongan yang terpedaya. Sebab apa? Dia kata tak turun balo pun, Ha kalau betul kita salah bala ni dah lama turun dah dia kata. Ha jadi jangan dikira begitu. Sebab bila Allah tak subhanahu wa taala memurkai seseorang manusia itu tidak semestinya kemurkaan itu Allah turunkan balasan secara segera. Dia tak segera tak semestinya segera. Ha. bahkan ada golongan manusia yang kadang-kadang dalam dia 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 dalam keadaan keingkaran kepada Allah, Allah tangguhkan pada dia azab tangguh azab supaya dia makin bertambah kufurnya makin berat azab yang Allah Taala akan beri kepada dia satu ketika yang dijanjikan oleh Allah Taala am <tik> alayya tajtariun atau kamu terlampau berani berbohong kepadaku ha ini dalam bentuk persoalan jadinya macam ni apa sebab apakah dikeranakan dia tertipu dengan kelembutan Allah yang Allah tak turunkan azab atau sifat melampau dia Ha, taj tariun ni sifat melampau mereka sampai mereka berani melebihi daripada batasan Allah Subhanahu wa taala. Lazbillah. Eh, terlampau berani. Ha, melampau-lampau. Eh, taro, dalam keadaan yang melampaui, melampaui batas sampai berani mendustakan Allah Subhanahu wa taala. Baik. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut pengakhiran daripada hadis ini satu penegasan. Okey. Aku bersumpah kata Nabi. Fabi halaftu aku bersumpah la ab'asanna ala ulaika minhum fitnah. Maka akan aku bersumpah akan menurunkan suatu fitnah. Ini bukan Nabi sebut Allah sebut eh? Ini ni Allah sebut. Allah sebut. Fabi halaftu. Mana ini firman Allah. Allah bersumpah aku akan turunkan kepada mereka fitnatan satu bentuk fitnah. Nah, fitnah di sini apa maknanya? fitnah di sini maksudnya azab daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Okey. Sebab kalau kita rujuk dalam Quran, perkataan fitnah dalam Quran ni dia bermacam maksud masuk fitnah ni. Ada fitnah dengan makna ujian. Fitnah ni dengan makna ujian, ada fitnah dengan maksud tipu daya. Ha pun disebut dengan perkataan fitnah juga. Ada fitnah dengan maksudnya syirik, kufur kepada Allah ada fitnah dengan maksud kesesatan dan ada fitnah dengan maksud menghalang agama Allah tapi fitnah di sini dengan makna apa dengan makna dengan makna seksaan daripada Allah Subhanahu wa taala jadi fitnah ni kalau kita rujuk dalam Quran pengertiannya bermacamlah ada yang, ada dalam bentuk yang disebut sebagai ujian tipu daya kesesatan syirik ataupun kufur kepada Allah atau apa jua perkara yang menghalang agama Allah itu juga disebut fit fitnah. Jadi fitnah dalam maksud hadis ni apa dia? berdasarkan kepada Al-Quran Allah sebut zuqu fitnah zuqu fitnatakum hadzal ladzi kuntum bihi tasta'julud. Rasakanlah fitnah. Fitnah di sini maknanya azab, seksaan, bencana daripada Allah Subhanahu wa taala akan terjadi di kalangan mereka fitnah yang berlaku di kalangan mereka di kalangan uh, umat akhir zaman ini kata Nabi sallallahu alaihi wasallam ni sebenarnya difirmankan oleh Allah hatta uh, bukan hatta tada halima sehingga orang yang alim uh, di sini halim ni bukan terjemah apa nak terjemah halim ni halim ni bukan maksud berilmu semata-mata tapi orang yang penuh kelembutan Halim ni lembut. Eh? Orang yang nama Halim ni maknanya orang yang kelembutan. Ada lembut lah. Eh? Halim ni maksudnya lembut. Lembut ni maksud bukan lembut ni physical... Eh? eh? Bukan lembut macam ni lah. Bukan no. Lembut kat tu maksudnya uh, Halim ni orang yang kuat sabar dia. Itu ha, dia dipanggil Halim. Ha, eh? Ni sifat orang berilmu lah. Halim sehingga kan orang yang halim orang yang alim cendekiawan orang yang berakhlak mulia orang yang baik-baik pun akan menjadi bingung hairan akan dalam keadaan kebingungan menghadapi keadaan tersebut orang baik pun bingung ha. yang tak berapa baik macam kita ni ceno eh tuan-tuan ha eh ha, bukan bingung lagi dah eh tak apa bengong kau tak apa pun tak tahu lah istilah kan ha eh orang yang baik sampaikan kau pada orang yang baik itu pun bila ditanya bagaimana keadaan begini dia pun tak rutin nak jawab macam mana Ha, saya pun tak pastilah macam mana kan. Macam tu hidup di zaman fitnah yang sangat hebat ini tuan-tuan, apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, kalau kamu sukar nak mencari al-halim, orang yang baik-baik, orang yang apa, apa Nabi sebut, banyakkanlah berselawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Banyak selawat pada Nabi, banyakkan selawat. Zaman kita ni zaman yang kita tak mampu nak kita tak kita tak boleh nak letakkan satu keadaan yang ada jaminan ha, eh? kita boleh bersangka baik dengan semua orang tak jadi masalah ha, tak, bukan kita nak suruh kita ni jadi semua orang lepas ni ustaz tak boleh cayalah bukan bukan itu maksud dia tapi zaman kita ni zaman yang tak ada herannya kalau orang yang kita kata baik pun melakukan keja kejahatan itu bila, bila banyaklah isu hari ni bila berlaku macam-macam isu berlaku hari ni kan Ha jadi jangan digasarkan polik sebab kita memang berada di zaman yang hairan. Hairan ni, macam sebutlah hadinlah. Dalam keadaan ni memang kebingungan. Ha eh bapak yang jag amanahnya jago anak bapak tu sendiri khianat anak dia. Zaman hairan ni, zaman kebingungan ni. Ha eh So, macam-macam lah orang yang diberikan kepercayaannya orang yang diyakini kebaikannya apa semua sebagainya pun melakukan perkara-perkara yang seumpama tu maka inilah waktunya yang disebut oleh Nabi SAW yang mana zaman yang penuh dengan hairan dengan penuh kebingungan ha, nah, jadi tuan-tuan selimin -tuan, muslimat rahimahumullah jadi kesimpulan daripada hadis ni bagaimana Nabi SAW menggambarkan tentang keadaan zaman ni, lahiriah kadang-kadang tak sama seperti batinnya, batiniahnya. Zahirnya tak sama seperti apa yang ada dalam hati. Kalau dalam istilahnya yang lebih mudah nak dipaham, lahir tak sama dengan batin ni, dia dipanggil dengan istilah golongan munafik lah. Golongan munafik. Inilah cabarannya. Dan memang amat sukar untuk kita nak mengetahui apa yang ada dalam hati manusia melainkan kita hanya menilai pada yang zohir maka zohir pada nilai kita baik-baiklah ha, maka kada, kalau yang dibuatnya tu haram haramlah maka dihukumlah ia berdosa haram tu haramlah maka janganlah kita meletakkan pula bila orang buat kebaikan dihukum dengan jahat tak Zoh, sebab zaman kita ni zaman yang berhukum hanya mampu berhukum dengan zohir Nahnu nahkum bil zawahir wallahu yatawalla sarair. Kita hanya boleh hukum zahir tuan-tuan. Yang sarair ni yang rahsia-rahsia ni itu serah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini zaman kita. Nah. Ha. kata kau pergi mengaji okay, dekat madrasah tu pun belum tentu semua orang baik itu doh. Teh contoh dia cakap kita lah Kita datang madrasah ni tempik baik-baik, tempik baik. Inilah tempik baik yang kita nak cari. Ya. Ha. Habis nak cari tempat baik ke mana? Ke tempat jahat. Lagilah tak jumpa kan? Jadi kita zahirnya kita melihat dengan kebaikan. Ini contohlah kalau ada orang sebut macam tu. pergi masjid pun belum tentu baik lagi. Teh. Orang masjid belum tentu baik lagi dia kata kan? Kalau begitu ayat yang dia keluarlah Kan? Kalau ada orang kau bagi lah. Ha, kau bagi dia kalau pergi masjid pun belum tentu baik. Tak poi ini lagi confirm jahat ni. Eh. Kan? Maksud gitulah kalau kita nak nak kileh pun. So kita boleh nilai zahir lah. Ha, kita tak mampu nak meletakkan satu bentuk kesempurnaan. Jaminan kesempurnaan. Akhir zaman ni, zahirnya baik, baiklah. Ha, dilihatnya baik, zahirnya. Soal dia nak, dia dia soal bagaimana dia dengan Allah Ta'ala, niat dia macam mana, itu bukan kojo kita. Nak pergi mana ni? ni lain. guru-guru ha, kita. Sangka baiklah dengan guru-guru kita ni. Eh, bukan sebab saya ni. Bukan sebab saya mengajar lah. Guru-guru kita lah. Dia pun manusia biasa, boleh jadi ada kekurangan dia tapi pada kekurangan-kekurangan yang dia ada itu banyak manfaat kelebihan zahirnya kebaikan yang dapat kita kita ambil manfaatnya Ambil lah. Nah, ya? saya tak nak pingaji dah ustaz dia kata kenapa saya nak cari guru yang betul-betul mursyid mengajar baru saya nak saya nak mengaji kata. ha sampai kematilah tak jumpa kan ha, eh? apa yang kita boleh ha, laksanakan tanggungjawab kita menuntut ilmu dan sebagainya eh ha, jadi itulah sekadarnya yang dapat saya kongsi dengan tuan-tuan pada malam ni mohon maaf banyak-banyak ni atas kekurangan hmm, ni dah masuk ada 39 ni kalau sur ganti sekali lagi esok ada 40 dah habis dah tu kono ha, kena sama ada sama ada cari ustaz lain ataupun cari kitab lain dah nampak kaya kan ha jadi itulah insyaallah اللهم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل اللهم جعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان في خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات salatu wa tawassalu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.